Highland Towers. Nama ini bukan sekadar satu alamat di peta Ulu Klang. Bagi mereka yang tahu, ia adalah satu parut kekal pada sejarah negara. Namun, jika Anda berdiri di sana malam ini, merenung ke arah struktur yang masih berdiri kaku dalam kegelapan, Anda akan rasa ada sesuatu yang tidak kena. Kesunyian di situ menipu. Runtuhan tahun 1993 itu bukan sekadar kegagalan konkrit dan besi. Ia adalah permulaan kepada satu penjara mistik yang tidak kelihatan pada mata kasar. Di dalam arsip polis yang berhabuk, terselit file-file yang tidak pernah didedahkan kepada media. Laporan di dalamnya bukan tentang angka kematian atau puncak kejuruteraan, tetapi tentang gangguan yang tidak masuk akal. Pihak berkuasa menutup cerita tentang tingkat atas blok terbiar itu bukan semata-mata karena struktur yang tidak selamat. Mereka merahasiakannya demi ketentraman awam. Karena jika rakyat tahu apa yang sebenarnya menghuni koridor gelap itu, tiada siapa yang akan berani tidur. Lena, kisah malam ini adalah tentang Rahim, seorang anggota yang melihat apa yang tidak sepatutnya dilihat. Malam itu, beberapa minggu selepas tragedi, kawasan sekitar masih dikuarantin sebagai zona merah. Rahim, seorang anggota muda yang baru setahun jagung dalam perkhidmatan, ditugaskan untuk rondaan malam. Tugasnya jelas, yaitu pastikan tiada penjara atau pencuri yang kuba mengambil kesempatan di atas kesengsaraan orang lain. Pada masa itu, kabar angin tentang harta benda yang ditinggalkan di dalam unit-unit mewah itu menarik perhatian ramai manusia yang tamak. Tetapi malam itu bukan manusia yang merisaukan Rahim. Suasana malam itu luar biasa sejuknya. Kabus nipis turun dari bukit, membawa bersama bau tanah basah yang kuat. Bau yang mengingatkan Rahim kepada kejadian tanah runtuh itu sendiri. Ia adalah bau kematian dan kemusnahan yang masih segar. Semasa dia berjalan mengelilingi perimeter blok yang masih berdiri, dia merasakan mata-mata liar memerhatinya dari celah tingkap yang gelap di tingkat atas. Perasaan itu tajam dan mencengkam tengkuknya. Dia kuba meyakinkan dirinya bahwa itu hanya mainan perasaan, kesan daripada keletihan bekerja shift berganda. Namun, setiap kali dia menoleh ke atas, kegelapan di tingkap-tingkap itu kelihatan seolah-olah bergerak, beralun seperti air hitam yang pekat. Tiba-tiba, radio di bahunya berbunyi, memecahkan kesunyian malam dengan statik yang kasar. Pusat kawalan melaporkan satu cahaya misteri kelihatan di tingkat paling atas blok kosong itu. Rahim serta-merta menafikan kemungkinan itu dalam hatinya. Bekalan elektrik telah dipotong sepenuhnya. Sejak hari pertama bencana, tiada litar yang hidup, tiada kuasa yang mengalir. Namun, arahan tetap arahan. Dia diperintahkan untuk memeriksa punca cahaya itu. Dengan anggapan mungkin ada penjara yang menggunakan pelita atau lampu suluh. Dengan berat hati, Rahim melangkah masuk ke dalam lobi bangunan itu. Cahaya lampu suluhnya membelah kegelapan yang tebal, mendedahkan dinding yang retak dan perabot yang terbalik. Dia menuju ke tangga kecemasan. Live sudah lama mati. Pintunya terenganga seperti mulut yang kelaparan. Rahim mula mendaki. Setiap langkah bootnya di atas tangga konkrit menghasilkan bunyi gema yang panjang, melantun-lantun di ruang sempit itu. Di tingkat 4, dia mula perasan sesuatu yang aneh. Bunyi tapak kakinya sendiri seolah-olah mempunyai ekor. Setiap kali dia berhenti melangkah, bunyi itu akan berterusan selama sesaat sebelum berhenti. Seolah-olah ada seseorang yang sedang mengekorinya dalam gelap, coba menyamakan langkah dengannya. Rahim berhenti mengejut, menghalakan lampu suluhnya ke bawah tangga. Kosong, hanya habuk yang berterbangan. Jantungnya mula berdegup kencang. Satu gendang perang yang tidak mau berhenti. Semakin tinggi dia mendaki,
Tekanan udara dirasakan semakin berubah. Di tingkat 8, dia menyadari satu pola yang menakutkan. Pintu-pintu unit di tingkat bawah semuanya tertutup rapat, dikunci oleh pemilik asal yang lari atau tersekat akibat hentakan. Tetapi di sini, di tingkat yang lebih tinggi, pintu-pintu unit terbuka luas. Ada yang terkopak dari engsel, ada yang sekadar renggang, seolah-olah menjemputnya masuk. Tiada tanda-tanda umpil paksa oleh manusia. Ia kelihatan seperti pintu-pintu itu dibuka dari dalam. Naluri rahim menjerit supaya dia berpatah balik. Setiap sel dalam badannya memberitahu bahwa ini bukan kerja penjara biasa. Penjara tidak akan naik setinggi ini tanpa meninggalkan jejak sampah atau bunyi bising. Kesunyian di tingkat atas ini terlalu berat, terlalu menekan. Tangan Rahim menggenggam erat hulu pistolnya, walaupun jauh di sudut hati. Dia tahu peluru pelambem tidak akan berguna jika apa yang dihadapinya bukan dari dunia ini. Namun, rasa tanggung jawab dan ketakutan untuk ingkar perintah memaksanya terus melangkah. Dia memujuk dirinya bahwa mungkin itu hanya gelandangan yang sesat. Dia tidak tahu bahwa dia sedang mendaki menuju ke satu pertemuan yang akan menghantuinya seumur hidup. Semakin tinggi dia mendaki, semakin nipis udara dirasakan, seolah-olah dia sedang melangkah masuk ke dunia yang berbeza. Rahim akhirnya menjejakkan kaki di tingkat paling atas. Keadaan di situ jauh lebih teruk daripada apa yang dibayangkannya semasa berada di bawah. Suasana di tingkat itu kukerkeser. Tetapi kerusakan yang dilihatnya bukan disebabkan oleh gegaran tanah runtuh atau struktur yang lemah semata-mata. Perabot bertaburan dalam keadaan yang ganjil. Kaca pecah bersepah dalam corak letupan, dan dinding-dinding mempunyai kesan seretan panjang yang dalam. Ia kelihatan seolah-olah satu pergelutan ganas baru sahaja berlaku di situ. Sebuah medan perang yang sunyi di antara dua kuasa yang tidak kelihatan, meninggalkan sisa kemusnahan yang membingungkan. Bau di sini lebih tajam dan menyesakkan. Satu campuran bau hanyir darah lama dan bau tanah hutan yang memualkan. Seolah-olah alam semula jadi sedang memakan bangunan itu dari dalam. Di hujung koridor yang gelap gelita, berhampiran balkoni yang terbuka luas menghadap terus ke arah bukit yang telah meranapkan blok 1. Rahim ternampak puncanya. Dia tidak menemui sekumpulan penjara yang sedang bersembunyi atau penagih dadah yang mencari perlindungan. Sebaliknya, cahaya lampu suluhnya yang bergetar menyuluh satu susuk tubuh yang berdiri kaku di tepi balkoni. Entiti itu membelakangi Rahim, merenung tajam ke arah kegelapan bukit di hadapannya tanpa bergerak sedikit pun. Saiznya luar biasa besar, jauh lebih tinggi dan tegap daripada manusia biasa. Dengan struktur tubuh yang kelihatan kasar, gelap, dan tidak sekata seperti batang pokok tua yang terbakar. Rahim menyadari serti merta bahwa ini bukan roh mangsa, tragedi yang tidak tenteram. Bentuk itu terlalu purba, terlalu asing, dan memancarkan aura dominasi yang menakutkan. Ia menyerupai sesuatu yang telah wujud di tanah bukit itu, jauh sebelum batu bata pertama Highland Towers diletakkan. Ia adalah penunggu asal kawasan itu, penjaga hutan yang marah kerana kawasannya diceroboh, dan kini sedang menuntut kembali haknya di atas runtuhan konkrit manusia. Bulu roma Rahim meremang dengan serta-merta. Satu tindak balas biologi terhadap kehadiran pemangsa alfa yang sebenar di dalam bilik yang sempit itu. Dalam keadaan panik yang mula menguasai setiap urat sarafnya, tangan Rahim menggigil ketika coba mencapai radio di bahunya untuk meminta bantuan. Serta-merta, dia kuba menekan butang transmisi, berharap suara rakan setugas di bawah dapat menariknya keluar dari mimpi ngeri itu. Namun, apa yang keluar hanyalah bunyi statik
yang memekakkan telinga. Bunyi itu bukan seperti gangguan frekuensi biasa, tetapi satu jeritan nyaring yang menembus terus ke dalam otak, menyebabkan Rahim terpaksa menekup telinganya, menahan kesakitan yang amat sangat. Alat komunikasi canggih itu seolah-olah bertindak balas terhadap tenaga negatif yang membanjiri tingkat tersebut, memutuskan hubungan Rahim dengan dunia luar. Entiti itu tidak perlu berpusing atau menyerang secara fisikal untuk menundukkan penceroboh. Kehadirannya saja sudah cukup untuk memancarkan gelombang ketakutan yang melumpuhkan semangat anggota terlatih itu. Rahim berasas Yuliola, dadanya dihimpit oleh beban berat, menyukarkannya untuk bernafas dengan teratur. Kakinya terpaku di lantai simen, berat seperti pelambam yang dituang. Dia menyadari dengan ngeri bahwa pistol Smith Wesson di pinggangnya adalah objek yang paling tidak berguna di dunia pada ketika itu. Senjata api ciptaan manusia tidak boleh membunuh sesuatu yang tidak pernah hidup seperti manusia. Dengan sisa kekuatan mental yang ada, Rahim memaksa dirinya untuk berundur perlahan-lahan. Dia tidak berani memalingkan muka, takut jika dia mengalihkan pandangan walau sesaat, makhluk itu akan berada tepat di hadapannya. Langkah demi langkah, dia mengesot ke belakang menuju ke tangga gelap, menahan nafasnya supaya tidak didengar. Sebaik sahaja kakinya memijak anak tangga pertama untuk turun, dia terus berlari turun tanpa menoleh lagi, melupakan segala protokol keselamatan dan maruah sebagai anggota beruniform. Apabila dia sampai di pos kawalan bawah dalam keadaan pucat lesi dan bermandikan peluh sejuk, pegawai atasannya hanya memandangnya dengan pandangan yang penuh makna dan berat. Tiada soalan lanjut ditanya tentang apa yang dilihatnya di atas sana. Sebaliknya, satu arahan tegas diberikan serta-merta. Rahim diperintahkan untuk menutup mulut dan menulis dalam laporan rasmi bahwa tiada sebarang aktiviti dikesan di tingkat atas. Laporan itu dipalsukan demi menjaga ketentraman awam, dan insiden itu ditanam ropet-ropet bersama runtuhan bangunan. Sejak malam itu, polis jarang membuat rondaan bersendirian di tingkat atas blok tersebut, membiarkan kawasan itu kembali menjadi milik asal entiti yang menghuninya dalam kegelapan abadi. Sehingga hari ini, Highland Towers masih berdiri sebagai monumen bisu kepada entiti yang tidak kelihatan itu. Sesetengah pintu di sana dibiarkan tertutup rapat, bukan karena dikunci oleh manusia, tetapi karena ketakutan terhadap apa yang menunggu di sebaliknya. Jika Anda berniat untuk menceroboh kawasan itu demi kandungan media sosial, pikirkan semula risiko yang menanti. Ada sebab kukuh mengapa tempat itu dibiarkan sepi dan terasing. Jika Anda pernah merasai kehadiran serupa di kawasan berbukit atau tempat tinggal Anda, kongsikan pengalaman itu di ruangan komen di bawah. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk lebih banyak pendedahan kisah seram tempatan yang sebenar.